Beliau menyatakan bahawa di peringkat kepimpinan atasan tidak ada tim. Tidak ada kumpulan. Hanya satu tim saja, iaitu tim UMNO. Oleh sebab itu, beliau meminta supaya di peringkat bahagian, di peringkat cawangan-cawangan, wujudkan hanya satu tim saja. Lupakan titik bengik, perbalahan jika ada disebabkan oleh pemilihan yang lalu, dan tumpukan kepada perpaduan demi memenangkan pilihan raya umum yang akan datang. Semua orang insyaAllah merasakan dirinya menang. Dan saya fikir oleh kerana kita ada kaji selidik yang dilakukan, penilaian yang dibuat, maka kepimpinan atasan membuat keputusan berdasarkan kepada semua maklum balas daripada hasil maklumat yang diperolehi dari pelbagai sumber. Presiden Parti telah memberikan penekanan tentang penyelesaian masalah dalaman jika masih ada di bahagian-bahagian. Walaupun masalah itu bukan masalah terbesar, tetapi jika masih ada, agar unsur-unsur sabotaj ini dapat diketepikan dan tumpukan kepada agenda parti, bukan agenda perjuangan peribadi. Tumpukan kepada pilihan raya umum 13, bukan terhadap pemilihan parti. Dan ini telah mendapat sambutan yang baik daripada para perwakilan tadi. This coming election, we must win with comfortable win. Kita harus memenangi pilihan raya ini dengan satu kejayaan yang kita boleh katakan selesa untuk membolehkan rancangan program transformasi ini dapat dilaksanakan sebaik mungkin.